Lan, kat mana ni Lan? Lan dekat Rokin. Kita sedang menuju ke lokasi penggambaran. Jam tablet sekarang pun dah 80 sen dah sekejap. Dengan rokok sebatang dia boleh kasi. Dulu time saya 150, one tablet. Pun susah dapat. Heroin $2, dulu time saya RM3. Everything is very cheap ni. Kau pun biasa ada kat sini dulu? Biasa tidur sini, main sini. Hari-hari dulu sini. Rumah pun kat sini. Ni tempat ni lama lah. Lagi dikenang lah. Kenangan pahit lagi. I see. But to help others, I got to come here. Yeah. That's nice. Before, so this is a real scene, KL life, the other side of Chowkit. In fact, it was me here before. I think you should see it. You can see yourself. Just, you can see, then you judge it by yourself. Yeah. What is really happening in KL. And I doesn't know who is doing what is doing what. It's getting from back to worse. From the 80s, right, until now, the 90s. Things haven't changed yet. So I hope if anybody cares about us, do something, please. Adik tinggal daripada mana? Ya. Adik tinggal mana? Saya lokal. Datuk Keramat ke, Kampung Pandan ke? Dekat mana? Kelang Lama. Oh, Kelang Lama. Sekarang ni adik tinggal buat apa ni? Tinggal editing tablets lah. Ya. Yeah. Ini kira adik tinggal sini lah. Malam pun lepak sini lah. Pusing lah, mana-mana. Bon tak kacau ke? Ya. Bon. Itu memang lah, mana selagi ada nama kan, selagi ada nama pot tu adalah bon. Ada eh? Tak kira lah. Amalah. Hanya Mat Gian saja dibenarkan lepak amaran oleh Kerajaan Malaysia. Ya.
kuat sikit boleh tak? Tempat-tempat macam ni kenapa dia tak operasi? Jadi kita nak kena kemukakan lah. Kenapa kita tak nak tengok manusia sebab ni kan? Been back home already lah, so long already lah. No, I got no home already, born. No more ah? My mom passed away, you know my mom passed away lah. Oh, I didn't know lah. My mom passed away already, 1990, 4 years ago. You are jabbing main lining or what? Main lining lah. Yeah, your favorite sport ah? Yeah. Hey, so who else you know? Who else? AJ came out from States. I met him. Talked to me. Lenny, what happened to Lenny? Lenny. Hey, yesterday I met Lenny. He went to detox today. Where? Today he's supposed to go. Where? He went with OG. Where? KKB? KKB. Where you know what happened to Ramli? KKB detox. I went there for after the third day. You know what happened? The doctor. I know. You collapsed. Discharged me. Not collapsed. Because of my paralysis. Remember my hand. Furthermore, you have HIV. Then you got HIV, Ben? Yeah, so HIV. You're infected already, Ben? Yeah, just HIV. A lot of us were Musa, myself, all HIV. Sunny Yap. Daryl, all HIV. Tanya sikit ni. Berapa ramai budak-budak Melayu kita ni kat sini? Kau main sini dah berapa ramai? Oh, saya dekat sini. Datang sini untuk visa, untuk apa tidak. Bukan? Saya datang sini. Ambil. Saya balik rumah. Saya kena. Dah masalahnya pula. Saya kena kat rumah ni. Saya tak langsung telah melibatkan isteri saya. Maksud saya yang lebih tepat, isteri saya tak salah. Dia dah nampak benda. Cara dia daripada E sampai ke Z, sampailah. My brother. Yeah.
lepas yang kita dah tengok tadi, kita lihat memang terkejut lah apa yang kita lihat di dua-dua belah lane tadi. Kita memang rasa macam satu macam punya perasaan lah. Banyak kata-kata kita punya staff pun kita tanya tadi, macam Fadilan, Saleh, Adam, dia orang pun sendiri rasa macam terpegun lah bila tengok benda-benda ni, macam menyayatkan hati lah. So what is your comment ni tentang ni semua? Pengasih punya role, what have you all achieved so far? Apa yang saya tengok ialah satu keadaan yang sungguh menyedihkan. Tetapi mereka ni penagih-penagih dadah yang telah hilang punca. Saya harap at least there still left a little hope lah dalam diri mereka, sebab ramai yang dah mati di situ saja. Dan dari segi peranan pengasih, saya tengok it is a very big task lah. Ini salah satu dua daripada lorong yang wujud di dalam Kuala Lumpur ni. Banyak lagi tempat-tempat yang sama. Jadi saya harap mungkin pengasih dengan memberikan kesedaran kepada seluruh masyarakat Malaysia, mereka sama-samalah dapat membantu. Berapa orang yang dah mati tadi? Sejak pertengahan bulan 3. Dan berita yang terbaru 3 bulan lepas. Jadi saya ada buat lepas dari sini kan. Dan pukul rata dia dalam satu bulan tu tak lari daripada 7 ataupun 8 orang yang mati? Yang mati every month? Mati kat situ, mati. Kerana apa tu? Lepas je isyak. Overdose ke ataupun AIDS? Overdose, banyakkan yang yalah, benda ni tak ada medical check up kan. Jadi secara kesimpulan yang dapat, mati satu overdose, lagi satu mati kerana heroin yang kononnya yang diorang beli tu sebenarnya bukan heroin, sebenarnya bukan racun tikus. Allah. Yang ayah punya kerja eh? Ni member punya kerja jugalah yang tolak ni. So dah berapa banyak kejadian ni racun tikus ni? Racun tikus ni kalau tak salah saya pun baru lagi kan. Saya replay, saya dapat cerita dia bermula daripada tahun 81. Tapi kadar kematian pada masa tu sangat kurang lah. Kadang sebulan tu pandai-pandai tidak pun satu mayat je lah. Ibarat racun tikus. Kalau tu jumpa mayat, katakan sekarang ni you jumpa mayat dekat tempat dia punya commune ni, what do they do? Apa yang dia melakukan dengan mayat ni? Dia orang pergi melakukan pada pihak kuasa. Ya. Yeah. Jadi dia orang ambil jelah, angkat begitu jelah. So, ni betul ni macam tu. Mayat tu kalau dia orang jumpa just macam tu jelah. Mungkin pihak DBKL ataupun pihak hospital akan angkat ke bilik mayat. Teruskan. Lah. Allah, itu je eh. Dan kebanyakannya tidak dapat nak di kesanilah keluarga semua. Eh. Masya-Allah. Jadi Adam, macam mana komen Adam dengar ni semua Adam? Komen ni saya nak harap, saya nak bandingkan kan. Ini perlu sini kejap ya. Memang jauh lah Singapura ni dengan Malaysia, especially KL kat Chowkit kan. Tapi cuma itulah perasaan sedih itu ada. Cuma saya banyak belajar. Saya rasa cerita Singapura punya penagih kita ada banyak reason. We have a lot of reason to stop this. Because after seeing this kind of thing kan, kita punya level of use Singapore ni tak sampai gitu kan. Jadi itulah macam Rambi cakap pun, saya rasa pun banyak kerja nak kena buat. Itu saya yang harap-harapkan tu lah, dapat diorang sukses dengan diorang punya kerja tu lah, in terms of addiction, HIV lagi kan. Itulah saya rasa pun saya banyak belajar lah dalam program video project. Fadilan, komen apa Lan? After seeing all this thing, kadang-kadang datang pun kesedaran. Ingat, penagih Singapura tu betul-betul hardcore. Tak ada. Kalau katakan hardcore, dia cuma dia berulang kali masuk, itu je lah. Itu saja eh? Itu saja yang kata. Harus tak kita ni siarkan ni tayangan amateur video kita ni pada SBC dan sebagainya? Saya rasa harus, kita nak compare. Jadi diorang boleh dapat kampung sekarang. Jadi namakan hardcore tu bukan hardcore dalam dia punya segi kegunaan dia punya drug. Ya. Tapi dia hardcore cuma keluar masuk, itu yang dikatakan hardcore lah. Kita belum tengok ni yang kita selalu raungkan yang sehingga penghidupan kami tak terurus tu. Sini baru kita nampak real life. Oh, dalam NA ada satu baris apa ni? Kata tu eh. Satu itu terlalu banyak. Ribu itu tak pernah mencukupi. Kita tengoklah. Ya. Kadang-kadang apa sehingga penghidupan kami tidak terurus tu.
So you boleh tunjukkan tak lane tadi yang kita lalu tadi mana? Kita tak.